This is something. Belum selesai wakai lah, bro. Ya, ya, ya. Belum ada pesan ayah. Tunggu ya, lah, ya. Masih kurang aku selesai wakai dia. Nah, selesai ya. Belum tunggu. Iya, jangan wakai. Iya, Pak. Ya, ini lah aku nak. Aku sih lah aku. Kalau sedih je lah aku bawa ke sini. Bantuan, nah, selesai ya. Itu mana ya? Aku lah, itu mana. เดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวจะเล่าตัวตัวเลยจ้ะฉันเล่าตัวตัวมาเลยพูดเยอะจ้ะซึ่งว่าไว้ใจไปยังไม่ยอมเป็นบ้านเหรอเป็นอะไรวายเหรอจะปั่นไหมอ่ะจีได้เลยดีดีนะดีสิรู้ยับยูนะคุณดีสิรู้ยับยาวเลยเฮ้ยแต่ไม่รู้ใจจะเล่าอะไรดีสิรู้ยับยูนะ aku di situ lihat tu tu dia. Ya di situ pigalah. Kurang chat. Di situ pigalah, di situ ada nak kena. Yang ni tak. Ni ada pesan.